Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan status terkini bilangan person under surveillance iaitu PUS yang di-discharge daripada pusat kuarantin pada 10 Jun 2020 dan kemudian dia diletakkan di bawah home surveillance order sehingga 6 Julai 2020 jam 12 tengah hari daripada jumlah 5,804 individu di bawah arahan home surveillance order ini, 414 orang masih perlu menjalani ujian COVID-19 pada hari ke-13. Jumlah ini adalah 206 orang kurang daripada jumlah yang telah dilaporkan pada 2 Julai 2020. Selebihnya iaitu 5,390 orang telah diberi pelepasan atau home release order selepas saringan hari ke-13 didapati negatif. Namun, bilangan ini akan dikemaskini dari semasa ke semasa berdasarkan maklumat yang diperolehi dari Pejabat Kesihatan Daerah dan Jabatan Kesihatan Negeri.